Tuan Speaker, di dalam undang-undang negara ini ada dua jenis tahanan, di mana hak-hak seseorang tahanan itu dijelaskan. Pertama, kita ada undang-undang tahanan biasa, di mana seseorang itu perlu ditahan menurut undang-undang yang sudah ada, dan sekiranya beliau akan ditahan lebih panjang ataupun dipenjarakan, maka perlu ada satu perbicaraan. Satu perbicaraan untuk menentukan sama ataupun tidak beliau bersalah. Itu keadaan yang biasa. Keadaan yang keduanya adalah di bawah undang-undang yang digubal menurut artikel 149 Perlembagaan Persekutuan. Artikel 149 Perlembagaan Persekutuan, Tuan Speaker, membenarkan tahanan tanpa perbicaraan. Itu merujuk kepada undang-undang yang perlu untuk mengawal sejenis situasi di mana dikatakan ada darurat misalnya, di mana dikatakan ada keganasan, di mana dikatakan kepentingan orang awam terancam oleh anase-anase yang tertentu. Jadi oleh yang sedemikian, Parlimen diberi kuasa untuk mengubah undang-undang di mana seseorang itu boleh ditahan tanpa ada perbicaraan. Nah, undang-undang ini yang digelar POKA, Dato' Speaker, adalah undang-undang yang digubal di bawah Seksyen 149 Perlembagaan Persekutuan. Maknanya tidak ada peruntukan di situ untuk membenarkan seseorang ini dibicarakan. Tidak ada peruntukan untuk orang itu dibawa ke hadapan seorang hakim untuk ditentukan sama ataupun tidak beliau bersalah sebelum satu keputusan dibuat supaya beliau boleh ditahan. Nah, Dato' Speaker, apabila kita ada satu undang-undang sedemikian, apa yang penting? Apa yang penting adalah untuk undang-undang juga menetapkan prosedur dalam mana orang yang ditahan itu diberi hak untuk didengar. Jadi walaupun di bawah satu artikel 149, tapi ada peruntukan-peruntukan seperti advisory board dan sebagainya. Sebelum seseorang itu ditahan atau selepas beliau ditahan, beliau ada hak. Kalau kita lihat kepada POKA, apakah yang diberikan di situ? Kita ada Seksyen 3. Seksyen 3 yang menyatakan untuk 21 hari yang pertama, Tuan Speaker, beliau dibawa ke hadapan magistrate. Selepas 21 hari, kalau nak dilanjutkan, untuk 38 hari lagi dibawa ke hadapan magistrate. Magistrate itu tidak ada kuasa, Tuan Speaker. Dalam pengalaman saya, bila kita pergi ke mahkamah, magistrate itu hanya buat keputusan atas satu kertas yang dikemukakan oleh pihak polis. Ini saya dulu ada bagi tahu Tanjung Karang, tak mau dengar. Dia tegas, dia kata, oh kalau bawa ke mahkamah magistrate, kalau peguam hebat, memang boleh dibebaskan. That's not the point. Baca undang-undang ini, undang-undang ini mengatakan, bawa ke magistrate, tunjuk kepada satu dokumen, dia tak ada kuasa. Tidak boleh pertikaikan, tidak boleh tolak. Beliau kena membuat perintah itu. So untuk first 60 days, 21 plus 38, 59 plus 24, 60 days. Kita ditahan. Ditahan tetapi memang tidak ada ruang untuk kita menentang perintah itu. Jadi dalam undang-undang POKA ada diwujudkan beberapa prosedur. Prosedur di mana ada pegawai inquiry atau pegawai siasatan. Kenapa ada pegawai siasatan, Tuan Speaker? Kerana pegawai siasatan itu bertanggungjawab untuk siasat kes itu. Untuk pastikan bahawa apa yang beliau ada di hadapan beliau dalam fail itu ditentukan fakta-fakta dia. Sebelum satu laporan boleh diberikan kepada lembaga yang akan buat keputusan sama ataupun tidak beliau akan ditahan. Yang Dato' Speaker, apa yang penting dalam semua ini? Kita ada pihak polis yang diberi beban sebagai penjasat. Tetapi masalah dia Dato' Speaker, apabila kita ada undang-undang sebegini, apakah sebab kita ada undang-undang sedemikian? Undang-undang ini digubal supaya kita boleh lihat kepada kes-kes seperti kes judi, kes keganasan, gangster dan sebagainya. Dikatakan bahawa kalau ada orang-orang yang terlibat dalam kes-kes sebegini, maka dia ditahan oleh polis. Polis itu buat siasatan. Jadi sistem yang kita ada sekarang, Dato' Speaker, bergantung ke atas polis. Bergantung kepada mereka untuk membuat siasatan yang telus
siasatan yang betul, siasatan yang tepat. Undang-undang kita ada, POKA, ada satu peruntukan yang khusus, Datuk Speaker. Ada peruntukan di mana satu pegawai undang-undang yang bebas daripada pihak polis itu juga terlibat dalam proses ini. Ini adalah satu pegawai atau satu penama yang bebas. Kenapa kita perlu ada seorang yang bebas? Kerana kita semua tahu, dan Datuk Speaker, saya dengan segala hormat yang saya menyatakan di sini, saya ingin merekankan penghargaan saya. Pihak polis, saya tahu, saya kenal mereka, hari-hari saya buat kes, saya jumpa di mahkamah. Ramai daripada mereka berkuat kerja, buat kerja dengan baik. Saya hormati pengorbanan mereka. Saya hormati apa yang mereka lakukan. The police officers work hard. Tapi dalam masa yang sama, Datuk Speaker, kita ada dalam sistem perpolisan kita, ramai daripada anggota polis yang sendiri terlibat dalam kes-kes ini. Mereka terlibat dalam ancaman ataupun kes-kes judi. Mereka terlibat dengan kes-kes gangster. Mereka terlibat dalam kes-kes peras ugut. Mereka yang terlibat dengan kes ini diperlukan untuk tahan orang dan buat siasatan berkenaan dengan sama ataupun tidak orang itu terlibat dalam kes yang sama. Oleh itu, Dewan yang mulia ini, kita gubal undang-undang POKA dulu. Kita menetapkan supaya ada satu pegawai undang-undang yang bebas daripada polis supaya beliau boleh tengok betul atau tidak. That is the assurance yang kita dapat daripada Dewan ini. Di sini, di dalam Dewan ini, apabila rang undang-undang itu diluluskan, Datuk Speaker, apa dikatakan? Undang-undang ini lebih baik daripada ISA. Kenapa? Kenapa dalam undang-undang? Kerana dalam undang-undang ini wujudnya pegawai undang-undang tersebut. Ini bila ianya diluluskan. Hari ini, pindaan ini adalah untuk ambil keluar. Keluarkan daripada rang undang-undang ini pegawai yang bebas itu. So apa yang digunakan sebagai asas untuk Dewan ini meluluskan undang-undang ini dulu, digunakan untuk meyakinkan ahli-ahli parlimen bahawa undang-undang ini lebih baik daripada ISA, tidak akan disalahgunakan. Sekarang asas itu dikeluarkan. Datuk Speaker, kalau ditanya atau kalau disebut berkenaan dengan apa yang saya sebut tadi, di mana ada aduan berkenaan dengan anggota polis, saya baca satu kenyataan daripada Malay Mail Online bertarikh Mei 18, 2017. Datuk Speaker, cops collected cash for well-connected middlemen. Cops collected cash for well-connected middlemen. Lepas tu kita baca. Saya baca. Mei 18, ranking officers, Datuk Speaker, bukan di balai-balai yang tertentu saja. Ranking officers in Bukit Aman have been implicated over a protection racket syndicate in Melaka involving gambling dens, Datuk Speaker, and massage parlors. A middleman in his early 50s who claimed to be well connected to Bukit Aman officials had allegedly acted as the conduit between federal police officers and top police officers in the state. Ini yang berlaku. Reported. Money collected, Datuk Speaker, from illegal gaming and massage parlors in the state were channeled to Bukit Aman personnel, said sources in the thick of the investigation. It was understood that the collection was done, Datuk Speaker, in a systematic manner involving officers from police stations who collected the money on behalf of district chiefs. Yes, the middleman owned several restaurants and popular food and beverage franchise outlets and claims to know ranking officers in Bukit Aman. 9 suspects arrested, including Melaka Tengah Police District Chief. Nama diberikan, saya tak akan sebut di sini. Yeah? Remand. Yes, remanded. Malaysian Anti-Corruption Commission seized $186,000 cash, found $459,000 in bank accounts belonging to 9 suspects. Dan ini apa yang penting? We were informed about the matter after several policemen in the state, Datuk Speaker, said they were pressured to collect money from their officers.
It came to a point where they could not take it anymore. The source revealed. Tak habis di sini. Ada lagi. Boleh jalan. Ada lagi. Boleh jalan. Last. Wait one minute. Pucung. We believe this has been going on for about a year or two. Saya akan bagi. We believe that this has been going on for about a year or two. Those who refused to collect money were threatened by the middlemen or their officers that they would be transferred out of the state. So kita ada undang-undang yang digunakan untuk tahan orang yang dikatakan terlibat dalam massage parlors, gambling, macam-macam. Dan kita berikan keseluruhan siasatan itu kepada pihak polis. Tetapi pihak polis terlibat dalam kes yang sama. Bukan saja polis yang biasa, tapi sehingga Bukit Aman. Boleh tanya. Sehingga OCPD ataupun seperti mana disebut tadi, you can be transferred if you don't comply. Pucung. Dan adakah kita perlu percaya? Are we expected to believe that our IGP didn't know about all this? Bagaimana seorang OCPD boleh dipindah sebegitu saja, Dato' Speaker, tanpa adanya connection ataupun adanya apa ini permission daripada Bukit Aman? Apa yang berlaku? Bila laporan-laporan sebegini dibuat, Dato' Speaker, tak ada tindakan. Tak ada tindakan. Sehingga hari ini, saya tanya berkali-kali, tak ada jawapan daripada IGP. Memang tak ada jawapan lah. Beliau sendiri disiasat. Ditangkap seorang bernama Gopi. Mana Gopi sekarang? Apa sudah jadi, Dato' Speaker? Kita diminta untuk pindah. I read. Ini yang saya nak baca. Apa yang terkandung? Minta maaf, Dato' Speaker. Berkenaan dengan fasa 8. Nah, fasa 8 bertujuan untuk masukkan section baru. Section 10A ke dalam Akta 297 and so forth. Ketiadaan, last sentence, peruntukan kajian semula juga akan mengakibatkan ketiadaan peranan pegawai undang-undang dalam menasihati lembaga apabila permohonan bagi kajian semua dibuat di bawah Section 11. So, why are we removing the protection that exists in the Act? Why are we being asked to rely on provisions of a law which are being abused clearly? Semua tahu di sini. Jadi kita sebagai ahli-ahli parlimen, baik kita mahu. Kita mahu dalam negara ini, kita ada undang-undang yang melindungi kita. Saya setuju. Tapi bila di depan kita, kita tahu undang-undang yang kita buat ini boleh disalahgunakan. Kita meletak sedikit sebanyak protection yang boleh untuk memastikan undang-undang terbela tidak disalahgunakan. Itu pun kita nak ambil keluar. Dan bila kita sebut, kita tanya berkenaan dengan aduan-aduan sebegini. Where is the IGP? Why isn't he responding to this, Dato' Speaker? It's a shame. The Bukit Aman is being questioned. These reports reflect on Bukit Aman. Why is he keeping quiet? Kenapa sampai sekarang tidak ada tindakan? MACC minta kita buat pengikraran dan sebagainya. Ikrar ini, ikrar itu. Nah, ikrar berapa? Tak ada tindakan. Pihak polis sendiri yang terlibat, laporan ada, dilaporkan dalam media, tak ada tindakan. Kita ahli parlimen nak jawab di luar orang tanya kepada kita. Ini memalukan. Kementerian Dalam Negeri, you have to answer. Bukan sekadar kita okey nak gubal undang-undang seperti mana disebut tadi. Ini undang-undang ni, undang-undang yang baik dan sebagainya. But look at the substance of it. Tanjung Karang, sebelum saya habiskan, ada soalan? Sebab saya jawab soalan ini. Yeah. Alright. Berkenaan dengan nombor satu, soalan ini ditanya berkenaan dengan sama ada pihak polis boleh ditahan. Ya, yeah. Bukan saja pihak polis ditahan di bawah undang-undang POKA. Tapi kalau ditanya kepada kementerian, boleh juga disahkan bahawa ramai daripada pegawai-pegawai immigration juga ditahan. So memang ini berlaku. Nombor dua, kita boleh bawa undang-undang ini ke mahkamah. Memang boleh. Untuk makluman Dewan, ini telah pun ada cabaran kepada keesahan Seksyen 19A. Mahkamah Persekutuan telah pun menyatakan ianya sah. Bukan kerana undang-undang asal. Tetapi Timbalan Menteri di sini boleh mengesahkan. Selepas undang-undang asal diluluskan, pindaan dibawa untuk memasukkan the protection under 151A, Advisory Board, ke dalam undang-undang itu melalui regulations. Itu yang keduanya. Nombor tiga, maaf kalau saya dapat, if I have it in the wrong sequence.
berkenaan dengan swing speaker, saya minta maaflah. Saya tahu soal ini telah pun dibangkit. Tapi let me put it this way. Hak seseorang untuk pergi ke mahkamah terletak pada pihak dia. Di Malaysia, Parliament is not supreme. Remember that, Tanjung Karang. In Malaysia, the constitution is supreme. And if there's a violation of the constitution, then it is for the courts to say so. Dalam kes saya, yang mana saya bawa kes pergantungan saya sebagai ahli parlimen, 1 tahun, tak ada gaji. Saya bawa ke mahkamah. Berkenaan dengan penggantungan tu, saya tak berjaya. Mahkamah kata tidak boleh. Tapi berkenaan dengan isu, sama ada atau tidak, saya boleh dapat gaji balik, the court agreed with me. So ada kes-kes di Perak, kita semua tahu, yang dibawa oleh pihak sebelah sana. Jadi boleh dilakukan. Yeah? So kita datang balik kepada kesimpulannya. Tuan Speaker, bila kita sebagai ahli parlimen diminta supaya luluskan satu rang undang-undang, kita kena lihat kepada rang undang-undang itu. Satu. Tapi kita juga kena lihat kepada apa yang berlaku di sekitar kita. Supaya kita dapat tahu sama ada atau tidak apa yang dicadangkan melalui undang-undang itu adalah betul, tepat dan perlu. Dan dalam kes ini, kalau kita nak bergantung kepada pihak polis untuk pastikan adanya keadilan, maka saya rasa the government must convince us that the police force is up to mark and that the protection